Assalamualaikum, sama saya Faris. Di dalam segmen Apa Cerita Koma, hari ni kita nak terjah orang-orang Ipoh Perak. Nak tahu dia tahu ke tidak pasal lorak Perak. Moh, kita tengok. Okey bang, saya nak tanya, abang tahu tak apa maksud mangkuk? Tahu. Penat ke? Penat ke? Penat ke? Okey. Mangkuk apa ah? Penat ke? Penat. Nampaknya betul lah abang kita ni berasal dari Kuala Lumpur. Okey guys. Dia bagi tahu maksud lorat mangkuk. Mangkuk tu macam dah tak elok eh. Ya ikut, tak pula. Wah, mangkuk kerai. Mangkuk kerai ah. Dia macam durian mangkuk kerai ha. Tak tahu. Tak tahu juga. Saya Perak Utara. Memang tak pernah pakai lah. Tak pernah guna. Molo tu macam penat kan? Penat emang ah. Saya pun penat juga ni. Apa tu maksud raban tebin. Kuat makan tu, kuat makan. Raban tebin kuat makan ah. Raban tebin. Apa? Tak tahu bang ha? Tak tahu lah pun. Tapi asal Ipoh lah. Okey bang, masuk Meroloh. Tak tahu. Tak tahu juga. Okey bang. Meroloh tidur. Meroloh tidur, confirm lah. Ayat, contoh ayat dia. Ha? Hai, ngantuk ni nak Meroloh ni. Wah, okey. Nasal Raban Tebin? Raban Tebin awak tak tahu apa maksud. Raban Tebin tak tahu? Ha. Tapi pernah dengar lah. Reba. Maksud Meroloh tu tidur lah. Kita macam kamu ni roja nak Meroloh je. Itu maksud Meroloh. Okay, untuk maksud Meroloh sebenarnya tidur lah. Macam adik adik ni roja nak Meroloh je. Maksud Meraban Tebin ni, Meraban Tebin macam tak tentu arah. Kamu apa ni Meraban Tebin ni? Apa nama Ilham eh? Apa Ilham ni Meraban Tebin ni? Mangkuk. Tak tahu.